Assalamualaikum. Apa khabar teman-teman semuanya? Semoga sihat sejahtera selalu. Bila kita tengah banyak masalah yang belum nampak jalan keluarnya, kita tanya kepada diri sendiri, kenapa masalah datang terus menerus? Kalau kita tak faham sebabnya, kita akan stres dengan kehidupan ini. Tapi bila kita dah faham, kita akan lebih tenang. Jadi, dalam video ini, saya nak share dengan anda jawapannya. Ada beberapa sebab kenapa masalah datang terus menerus. Yang pertama, kita akan selalu diuji. Selagi kita masih hidup, orang beriman itu akan selalu diuji. Inilah fakta kebenaran tentang hidup yang tak dapat disangka lagi sebagaimana yang telah Allah jelaskan di dalam Al-Quran Surah Al-Ankabut ayat 2 dan 3. Jadi, kita sepatutnya tak terkejut bila masalah datang bertimpa-timpa. Sebab itu tandanya anda seorang yang beriman, kan? Masalah akan datang dalam pelbagai bentuk dan kadang-kadang pada waktu di luar jangka. Allah hantarkan masalah kepada kita sebab Allah nak lihat reaksi kita kepada masalah tersebut sebagai ukuran tingkat keimanan kita. Kalau tiba-tiba ada seseorang yang cakap sesuatu yang menyakitkan hati, lalu kita marah. Yang Allah nak lihat adalah reaksi kita terhadap situasi tersebut. Apakah kita akan turutkan nafsu amarah ini dan membalas dengan kata-kata yang negatif? Atau kita akan memilih untuk bersabar dan membalasnya dengan senyuman walaupun kita bukan malaikat? Kita ni sebenarnya selalu diberi pilihan. Apakah kita akan memilih reaksi yang positif yang mendatangkan kebaikan dan ganjaran akhirat? atau sebaliknya. Okey, berbalik kepada cerita tentang masalah yang datang terus-menerus. Dalam keadaan ini, apa yang boleh kita lakukan? Yang pertama, redha dengan kenyataan ini. Tidak ada yang berlaku tanpa izin Allah. Masalah itu datang kerana ia telah ditakdirkan. Jadi, terimalah kenyataan ini walau musibah itu tidak kita sukai. Walau ia membuat kita sakit hati, sedih dan kecewa. Takdir inilah yang telah Allah pilihkan untuk kita. Tidak ada kebetulan dalam hidup ini. Allah Maha baik, Allah sebaik-baik perancang. Di sebalik segala sesuatu itu pasti ada hikmahnya. Kalau kita dapat bersabar, hikmah ini pasti terbuka. Musibah itu telah pun berlaku kan? Kalau tak sabar, kita lah yang sakit. Kalau tak boleh terima kenyataan, kita jugalah yang sakit. Betul tak? Jadi, masalah itu akan selalu ada. Akan tetap ada. Yang penting bukan masalahnya. Yang penting adalah cara kita menyikapinya. Supaya kita tak terus stres dengan hidup ini, belajarlah untuk melihat masalah anda dari perspektif yang lain, yang lebih ringan. Okey. Yang kedua, sebab yang kedua, kenapa masalah datang terus menerus adalah kerana dosa-dosa kita yang lalu. Ada satu formula ringkas yang kita perlu selalu ingat dalam hidup ini. Setiap keburukan yang kita lakukan balasannya adalah keburukan Surah Al Isra ayat tujuh. Dan musibah apa yang menimpa kita itu adalah kerana dosa-dosa kita yang lalu Surah An Nisa ayat tujuh puluh sembilan. Kadang-kadang kita tak tahu sesuatu yang kita lakukan itu mendatangkan dosa. Kita lakukan dosa dalam keadaan tak sedar. Sebab itu, kita perlu terus belajar, terus perbaiki diri sepanjang hidup ini sampailah ke hari terakhir kita di atas muka bumi ini. Macam mana dengan musibah yang menimpa kita sekarang ni? Perbanyakkan istighfar dan taubat. Kita adalah hamba Allah yang lemah yang tak terlepas dari melakukan kesilapan setiap hari. Jadi, mohonlah keampunan Allah di atas segala khilaf kita selama ini dengan penyesalan dan aku janji untuk tidak mengulangi. Okey, yang ketiga, masalah datang terus-menerus untuk memberikan kita kebaikan. Sebenarnya, di sebalik setiap masalah ada kebaikan untuk diri kita kalau disikapi dengan benar. Ada manfaat yang boleh kita dapat dari setiap masalah. Kalau kita lihat dari sisi yang positif, contohnya macam ni. Ada orang tu tiba-tiba kehilangan punca pendapatan. Hidupnya jadi susah, miskin. Apa manfaat yang dia dapat dari musibah ini untuk dirinya sendiri? Yang pertama, pandai bersyukur. Orang yang pandai mensyukuri nikmat Allah adalah orang yang kaya hatinya. Formula dari Al-Quran Surah Ibrahim ayat 7. Kalau kita bersyukur, Allah tambah nikmat. Kalau tidak, yang kita dapat adalah sebaliknya. Orang yang hidupnya serba kekurangan akan lebih mudah menghargai segala yang dia ada. Orang yang hidup dalam serba kemewahan belum tentu dapat mensyukuri segala yang dia ada. Bukan mudah untuk menjadi seorang yang pandai bersyukur ni. Sebab itulah Al-Quran kata, kebanyakan manusia tak pandai bersyukur. Jadi, berbahagialah orang yang hidupnya serba kekurangan. Kalau dengan kekurangan itu, hatinya tenang dan bahagia. Yang kedua, semangat untuk berjuang. Orang yang hidupnya susah akan lebih mudah untuk gigih berusaha. Betul tak? Buktinya, di seluruh dunia ada ramai orang yang kaya raya pada hari ini tetapi asalnya dulu miskin. Mereka menjadikan kemiskinan itu jalan untuk berjaya di masa depan. Sebaliknya, Orang yang hidupnya selesa, serba cukup dan semua ada, belum tentu punya semangat untuk kuat bekerja meraih cita-cita. Allah tidak suka orang yang malas. Jadi, beruntunglah orang yang berusaha keras untuk keluar daripada kesulitan ekonomi pada hari ini kerana dengan mudahnya terbebas daripada penyakit malas. Okey, yang ketiga, terbebas dari takabur. Orang yang hidupnya serba kekurangan susah untuk meremehkan orang lain lalu menganggap dirinya lebih bagus daripada orang lain. Jadi hampir secara otomatik, dia terbebas dari penyakit takabur, penyakit yang akan menjauhkan syurga darinya. Ketiga-tiga manfaat ini, kalau diukur dari sisi keduniaan, memang nampak macam tak ada nilainya kan? Sebab kita selalunya mudah nampak apa yang ada di depan mata. Yang di sebaliknya tu, kita selalu tak perasan. Ketiga-tiga manfaat ini sebenarnya adalah Nilai kehidupan yang tidak dapat dibeli dengan wang ringgit. Tetapi didatangkan khas dengan kesusahan yang menimpa kita kalau kita bijak dalam menyikapi permasalahan yang kita hadapi. Jadi, benarlah sebagaimana yang al-Quran katakan, bersama kesulitan itu selalu ada kemudahan. Betul tak? Memang ada kebaikan di sebalik masalah yang datang terus-menerus tertakluk kepada cara kita melihatnya. Sekarang macam mana dengan masalah yang terus menerus menimpa anda? Kalau anda nak cuba untuk lebih memahami kebaikan di sebalik kesulitan yang menimpa anda, cuba tuliskan masalah anda di bawah. Insyaallah kami cuba bantu. Kadang-kadang hidup ini jadi berat sebab kita cenderung untuk melihat masalah yang datang sebagai beban, sedangkan masalah-masalah itu sebenarnya adalah anugerah Allah untuk kita. Okey? Semoga video ini bermanfaat untuk anda. Mohon maaf atas sebarang kekurangan dan kelemahan. Terima kasih atas perhatian dan sokongan anda. Saya Cikgu Sarah. Assalamualaikum.